Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Wazri Wazir. Tu episod kali ni saya nak cakap tentang gambar yang setiap kali menyambut eh, bulan kemerdekaan atau hari kebangsaan kita akan mesti gambar tersebut akan digunakan lah iaitu gambar ketika mana Tunku Abdul Rahman mengangkat tangan selama tujuh kali melawangkan merdeka, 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 merdeka tu kan so gambar tu tak ramai orang tahu siapa sebenarnya yang merakam gambar tersebut kan uh, pasal sejak kita sekolah rendah lagi telah di kata, perkenalkan dengan gambar tersebut tu gambar bersejarah kan lah. cuma dalam dalam buku sejarah dalam dalam buku teks sekolah ke memang tak disebutlah siapa yang merakam gambar tersebut dan satu gambar tu ialah dah lama kan dirakam pada tahun 1970 kan so gambar tu dirakam oleh jurufoto Jabatan Penerangan Malaysia tapi cuma masa tu dia belum lagi nama Jabatan Penerangan nama dia Information Department. Ah, uh, Information Department ni masih lagi di bawah uh, British masa tu. So juru foto yang merakam gambar tersebut adalah Eng Weng Hong. Ah, uh, masa tu umur dia dalam sekitar uh, 34 tahun lah Kalau dalam dalam apa uh, dia rekod jabatan ataupun perpustakaan jabatan uh, perpustakaan foto jabatan, ada 3 orang yang terlibat merakam suasana sosok di dalam studio mereka, sebutlah antara lain adalah itulah Eng Wing Hong yang gambar ikonik tu. Uh, Ng Fook dengan Wang Him ada 3 orang so yang main punya main punya angle sebelah kanan pentas raja tu adalah Ng Wang Hong lah uh, masa tu umur dia 34 tahun lah dan sebelah kiri pentas tu uh, Ng Fook kalau tak silap masa tu dia ketua unit foto information department dan ada yang seorang lagi di bahagian tempat duduk uh, penonton tu, Wang Him Uh, kalau tengok dalam rekod ada banyak angle dia ambil tu dia, mungkin dia bergerak tak tahu kan. Cuma yang saya nak bagi tahu ni ialah kamera jenis kamera yang dirakam tu adalah menggunakan kamera Graflex Speed Graphic. Uh, ini buatan USA lah. Rochester USA Graflex lah buatan Graflex. Uh, nama dia Speed Graphic Camera kamera tu orang panggil dia Speed Graphic dia besar dan biasanya memerlukan assistant lah kalau nak pakai kan ha, dia lagi kena ada biasanya kalau kamera tu memang dia kena ada tripod lah pasal dia agak berat pasal benda tu bukan auto, dia bukannya autofocus so dia dia manual kan memang kalau kita tengok cerita-cerita lama dia kena ada kain hitam nak tengok dekat screen dia tu screen belakang dia tu ha, dia punya shutter pula dekat lens tu ha, biasa kamera shutter dekat body kan dia cam, shutter dia dekat lens tu dekat lens tu lah picture dekat lens tu lah shutter dia so masa kita nak shoot tu kita, kita kena uh, fokus betul-betul uh, lepas tu boleh dah adjust aperture shutter semua kan dan yang apa yang saya nak beritahu ialah kamera tu dia jenis besar dan besar tu film size film dia besar ni tu 4x5 uh, ni 4x5 cuma yang yang ni uh, transparency lah bayangkan ni size film yang digunakan sebesar ni 4x5 inci Ha, uh, bandingkan dengan saiz negatif uh, biasa tu saiz negatif tu yang dalam ni yang dalam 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 slide mount ni kecil je Uh, bukannya besar yang bukan besar yang putih ni tapi yang di dalam tu bayangkan saiz uh, uh filem yang digunakan oleh kamera fotografer uh, masa tu waktu besar ni dan saiz uh, sensor yang sekarang ni yang kebanyakan kamera dia saiz sensor yang orang, -orang panggil full frame tu berasal pada nilai 24 x tisik dah beza kan pasal tu gambar hari kebangsaan tu kalau kita print besar pun dia tak pecah tu pasal dia punya negatif dia tu besar 4x5. Dan biasanya kalau masa dulu tu bila juru foto merakam gambar tu dia memerlukan assistant. sebab apa assistant pasal dia bukan macam kamera digital sekarang ataupun SLR sekarang ni dia sekali shoot kita kena tukar filem. Maksudnya dia dia macam ni, dia ada dia ada dark dark slide orang panggil tu. Dark slide tu lebih kurang saiz uh, tebal lah, lebih kurang besar ni lah besar sikit pada ni dia boleh letak dua filem saja. depan maksudnya sebelah sini satu dan sebelah sini ada satu so bila dia dah shoot dah masukkan filem dekat belakang kamera tu dia dah expose dengan bahagian sini macam dah ambil gambar kan dah ambil gambar ok negatif ni dah expose kat sini ok ni negatif ni dah ter expose dia kena tarik keluar dark slide tu lepas tu pusing dengan balik sini gunakan filem satu lagi ni pula ambil sekali ya. Memang susah lah walaupun masa tu tunggu angkat tujuh kali Mungkin agak saya lah kan Agak saya mungkin uh, dia dapat dalam tiga shot je Angle tu lah Angle tu mungkin dia dapat dalam tiga shot je bukan tujuh Tujuh shot semua complete dia dapat dan Mungkin dia agak tu Pasal dah ambil satu shot tu uh, Dia kena tukar filem. Lepas tu dia tunggu lagi kan Mungkin tiga atau empat lah macam tu saya tak pasti dia buat 2 3 kamera ke apa tapi susahlah nak buat 2 3 kamera kan. Pasal kalau kita tengok dalam gambar tu ruang tu sempit kan. Dia mungkin ada kamera film lain lagi yang besar kan. Mungkin ada daripada uh, British lagi kan. Dia dia memerlukan assistant juga. Pasal assistant ni tujuan assistant ni dia dia untuk membantu menukar orang kata apa? film ni ataupun masukkan film baru dalam dark slide tu. Uh, biasanya bila dia masukkan film tu dia akan gunakan changing bag. Changing bag tu bag kain warna hitam. Uh, telus cahaya maksudnya cahaya tak boleh masuk. So bag tu bag warna hitam tu dia biasanya kain lah kan. Dia memang tak tembus cahaya lah. Dia akan masukkan orang kata apa. Dia akan masukkan dark slide tu dalam bag tu. Dia akan ambil film baru. Film baru tu biasanya dalam kotak lah. Yang ni yang ni baru ni. ni takrum ni baru kan. Dalam kotak dia ambil dia masuk. Dia keluarkan filem yang dah expose tu dia masukkan filem baru dalam tu so setiap kali shoot satu frame saja maksudnya dia tak boleh shoot macam sekarang kan Aa, sampai 10 frame satu saat 10 frame kita boleh shoot dan dia tak satu momen tu dia kena tukar filem uh. lepas tu kena tukar filem tarik keluar dark slide tu masuk balik satu lagi tekan satu lagi uh, dua kan bayangkan kalau tujuh kali dia angkat tu berapa dia boleh shoot kan tak mungkin tujuh, tujuh, tujuh frame apa kan, satu ada tiga orang kat situ kan dan assistant tu assistant fotografer tu tujuan dia tu lah bila dah apa ni dah high spoof dua, dua film tu mungkin dia bagi dark slot lain kan tak mungkin nak buat nak buat dark slot sampai sepuluh kan tebal punya lah banyak kan mungkin dah lima enam lima kan, dark slot tu je lah ha, tukar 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 Pasal tu saya nak cari gambar mendiang Ng Weng susah kan. Pasal dulu bukan senang-senang macam sekarang ni. Ambil sikit selfie, sikit selfie kan. So banyak lah gambar jurufoto kan Pasal dulu kos uh, Film tu mahal Dan Sekarang kita nak membazir Ambil gambar sendiri Letak kamera apa Kamera graflex yang besar tu Kita shoot Lepas tu nak proses Nak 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 cuci lagi kan Dia semua tu ambil masa So dia orang betul-betul jimat lah benda tu kan Dan kalau ada yang tanya kenapa Tak ada SLR ke masa tu Masa tu Yang ada Pada tahun awal 1950-an tu Yang ada macam Kamera yang ada masa tu adalah jenis macam range finder tau. Range finder macam compact camera lah. SLR masa tu kalau Canon dengan Nikon tu dia ada Canon Nikon, Nikon F SLR. Sebelum ni dah ada Nikon dah ada kamera dah. Cuma dia macam saya beritahu je lah. Range finder lah kan. Nikon F. itu pun dikeluarkan pada tahun 1959. Canon pun dikeluarkan pada tahun 1959 juga. Canon Flag. Ha, kalau Leica pula, Leica sebelum ni dia famous dengan Leica M kan, M body. Macam compact juga, rangefinder juga. Tapi Leica pun dia, dia mula keluarkan kamera SLR yang besar tu pada tahun sekitar 1964. Ha, Leica flag kalau tak silap. So benda-benda maksudnya waktu, waktu tu kebanyakan press lah. Dia akan gunakan kamera yang besar tu. Dan kebanyakannya kamera besar tu memang memerlukan tripod lah. Pasal dia kalau tak ada tripod, kalau kita fokus kat situ kan. kalau kita lari sikit dia punya focusing dia dah lari tau dia bukannya auto fokus kan. kalau kita lari sikit je dia dah blur pasal tu dulu ada terma yang orang pakai masa dulu tu kan uh, F8 and B there, maksudnya F8 tu F8, maksudnya biasanya dia akan gunakan aperture F8 ok dia pakai yang tu je pasal tu kalau kita tengok pada generasi macam saya ni biasa mungkin biasa tengok ah, gambar hitam putih waktu dulu kan tapi kalau kita kalau generasi baru ni ada peluang tengok gambar print waktu dulu kalau kita ada peluang pergi galeri galeri foto yang lama kan yang mana gambar black white yang di print ah, sekitar tahun 70-an 60-an kan kalau kita tengok gambar tu memang sharp betul tu kebanyakan gambar tu sharp pasal dia tak ada nak main-main bokeh-bokeh ni f2.8 1.4 ah kan. kebanyakan ni kan shoot f8 pasal tu kalau gambar mereka tu kalau kita tengok dia fokus pada tuanku yang ada di depan tu Lepas tu di belakang tuan aku tu ada apa ni? Raja-raja Melayu lah Raja-raja Melayu dengan pesuruh jaya tinggi British kan Hampir semua syap lah Cuma yang paling syap memang Tuan ku, Tunku lah Tunku Rahman lah Pasal dia pukul situ lah Yang tu gradually Sikit-sikit-sikit lah, Yang ujung tu ada dia kurang syap lah So maksudnya Pada zaman sebelum SLR ataupun sebelum muncul ni kamera yang kita boleh shoot sampai 10, 14 frame per second kan memang dia kena ambil hati-hati betul-betul tu -betul. dia kena kira momen tu maksudnya kena agak momen bila ni nak petik kamera tu bukannya boleh main ni pasal kalau dia tersalah petik contohlah kalau kalau tungku baru, baru nak macam ni dia dah petik kan dah rugi satu frame tau ha, dia nak kena tukar filem lagi tu dia tunggu betul-betul dah tunggu bila dah angkat ok baru dia, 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 dia tekan yeah. Masa tu dia tekan shutter dia jenis pakai macam cable release lah ha. Uh. Masa tekan tu dia tak tengok dah frame dah Tak tak tengok apa Dia tak tengok uh, viewfinder dah Viewfinder tu kalau kita tengok dia terbalik tau Maksudnya gambar yang terpancar dekat belakang skrin tu Skrin untuk kita fokus dia, dia, terbalik tau Dia bukan macam sekarang ni kita tengok dia sama kan dia terbalik So benda tu dia dah lock dekat Rossroom tu Rossroom tempat tungku angkat tangan tu Okey dah, dah fokus sharp satu dah. Adik tak tengok dah. Dia just, tukar kan tarik apa dark, dark slide tu. Ha, maksudnya tekan shutter pada kamera tu. Kita okay, tarik keluar dark slide tu. Pusing balik masuk sini. Pasal dia satu dark slide tu dari dua filem saja. Maksudnya depan dan belakang. Bila dah expose sini dia kena tarik keluar. Pusing ke sini, expose sini pula. Ha, dia dia agak rumit lah bila dah masuk contohlah dia dah masuk dark slide tu dia ada cover dia tau bila dah masuk kanan belakang kamera tu ada cover lagi kita kena tarik cover tu baru boleh shoot ha, kalau kita masuk kamera masuk dark slide je dalam kamera tapi kita lupa nak buka benda tu nak buka cover filem tu kalau kita shoot memang tak tak memang tak expose lah filem tu ha, tapi kamera uh, speed graphic ni dia ada safety mechanism tu safety mechanism tu maksud dia kalau kita masuk dark slide belakang tu kita tak tarik cover yang yang cover film tu kan dia boleh kita masuk dalam tu dia ada satu cover lagi kalau kita tak tarik cover yang tu expose film tu shutter tu tak boleh tekan maksudnya bila kita tak tekan kita tekan-tekan shutter tu tak jalan maksudnya kita lupa nak tarik nak tarik apa ada satu cover yang melindungi dark film tu dark slide tu tu untuk safety kalau tak nanti kita kita nak cepat dah expose ni Tarik masuk dalam ni Lupa nak tarik tak sabun Kita tekan kan ha, Memang cuci balik Gelap bukan gelap lah Dia jadi macam Terang lah Terang lah, terang. Ha, terang maksudnya dia tak ada Dia tak ada gambar lah. So maksudnya macam tu lah Perjalanan Juru foto dulu lah So Eng Weng Hong ni Masa tu umur dia 34 tahun Dan Jawatan akhir dia sebelum dia meninggalkan uh, Information Department tu Sebagai ketua foto lah uh, masa tu mungkin yang ketua bukan mungkin bukan dia lah mungkin pasal dia muda 34 kan tu bagi dia duduk kat position tu lah so pasal benda ni kena cepat buat lah. Kan. kalau dah berumur mungkin dah nak pencen tu mungkin nak lambat lah nak tukar-tukar benda tu Pokesi mata pun tak pernah nampak lah, nak, mungkin agak sayalah. Kan. mungkin bagi dia yang agak muda sekitar 30 tahun untuk dapatkan position yang uh, kritikal lah pasal kita memang tahu bila dah tuanku uh, tunku Abdul Rahman dekat situ bila angkat tangan dah tentulah angle utama dekat sebelah sini Uh, maksudnya kalau kalau apa, pentas sebelah kanan lah kan Maksudnya uh, kita nak nampakkan macam ni Kalau belah sana kan dah lindung muka kan uh, So itu keputusan yang dibuat oleh ketua foto masa tu lah So dalam rekod ada tiga orang lah yang terlibat situ Mungkin lebih lah tapi nama yang dia tulis Kat perpustakaan library tu, tu tiga orang lah Ng Weng Hong yang gambar yang main tu Ng Fu pula sebelah uh, kiri pentas diraja tu Dan yang pusing-pusing jalan-jalan tu wing him uh, benda tu so benda tu bersejarah lah so gambar tu tak banyak lah mungkin diorang pun saya nak cuba cari gambar mendiang portrait dia pun susah nak jumpa kan pasal Laila dah lebih 60 tahun kan tapi itulah dia Perjalanan foto tu bukan senang nak merakam sejarah waktu dulu tu Kena kan. betul-betul kritikal lah benda tu kan. Dia kena alert. Aa, dia tak boleh leka. Li Kalau leka kan, Alah ya, benda-benda momen tu bukannya kita boleh shoot burst kan Kalau leka memang miss lah momen tu Tambah-tambah lagi satu shot tu Orang kata setiap shot tu berharga tu Yang sekarang ni kita boleh burst kan Burst tu lah 10 shot 20 shot lah sekarang ni 20 shot pun boleh Satu saat kan Memang dia kena betul-betul jaga lah Memang saya respect lah dengan Dengan foto zaman dulu tu kan Itu dia Sebuah tentang uh, Fotografer yang merakam sejarah Hari kemarikan pada tahun 1957 dan jenis kamera yang digunakan. Ha, itu ada game kamera graflex, speed Graphic 4x5. 4x5 tu merujuk kepada saiz negatif filem masa itulah besar ni. Nak bandingkan dengan SLR ataupun medium eh. Nak bandingkan dengan saiz sensor kamera sekarang ni yang kecil. Besar ni je dalam ni bahagian dalam ni kan. Besar bezanya saiz apa? Filem tu dan kenapa gambar zaman dulu tu sampai sekarang pun masih lagi berkualiti lah pasal dirakam dengan itulah bila dia punya negatif besar kualiti dia lebih lebih cantik lah kan pasal tu lah kalau macam kita jugalah gambar daripada smartphone yang kecil tu walaupun ada 50 megapiksel saiz sensor dekat telefon tu kecil kan saiz kamera tu besar kan so kualiti dia memang berbeza lah. so harap perkongsian ringkas kali ni dapat lah orang kata apa sedikit sebanyak info lah walaupun mungkin tak ada memberi apa oh kata manfaat apa sangat tapi info bagaimana sejarah negara pada hari pada sambutan kemerdekaan 1957 tu dirakam oleh juru foto information department of Malaysia yang sekarang ni Jabatan Perangan Malaysia lah.